Assalamualaikum dan selamat bertemu lagi ya. Okey. Kali ni saya nak kongsikan dengan tuan-tuan macam mana kita nak jaga buah mangga kita supaya dia tidak busuk. Okey. Dan buah dia nampak cantik dia punya kulit dia. Okey. Tak lain tak bukan kita perlu bungkus buah kita ni dengan menggunakan kertas lah ataupun paper bag dan elakkan bungkus menggunakan plastik saja. Okey ya. Kenapa tak boleh guna plastik saja bungkus macam ni? Okey, buah kita boleh rosak. Okey, contoh. Tuan tengok ya. Bila kita bungkus macam ni, okey, dekat dalam plastik ni akan ada wapan air. Okey. Walaupun kita tebuk dekat bawah ni untuk air tu keluar, misal kata kalau hujan tu tak ada lah air bertakum dan ni kan. Tetapi tetap akan ada wapan air kat sini. Okay. Wapan air akan ada sekeliling dalam bahagian bungkusan ni dekat bahagian buah ni. Dan bila betul-betul panas, okey. Wapan air tadi akan menjejaskan kulit buah ni. Sama ada buah ni akan melecur ataupun dia akan jadi warna hitam pada permukaan kulit ni tadi. Dan buah akan rosak. Tak lama lepas tu buah pun akan jatuh. Okey, tu pentingnya kita guna kertas sahaja. Ataupun kita boleh masukkan bahagian luar ni adalah plastik. Dalam kertas bahagian luar adalah plastik. Itu tak ada masalah. Kalau kita guna kertas saja macam ni, kertas surat khabar ni, kalau kita bungkus, kalau kena time musim hujan, memang kertas kita akan rosak lah. Dia akan koyak dan sebagainya. Dan buah pun akan kena attack dengan lalat buah ataupun serangga lain lah. Okay. Cara nak bungkus dia, okay, saya tunjuk lah. Dekat buah yang saya dah buat ni. Okay, ni mangga harum manis. Okay, saya bungkus dia macam ni ya. Saya akan tebuk kat bahagian bawah ni supaya air tadi boleh keluarlah. Tidak pun nanti kalau kita tak tebuk, nanti kalau usia hujan, hujan masuk ikut celah-celah ni, dia akan penuh kat dalam ni air. Dan jadi berat, buah pun boleh dicabut. Okay. Sebenarnya dekat dalam ni saya dah letak kertas. Yang jadi wapan air adalah dekat sebahagian luar ni saja. Luar kertasnya. Okey, untuk untuk teknik yang macam ni, bahagian dalam adalah paper, bahagian luar adalah plastik. Ini adalah baik sebab buah kita akan jadi lembap. Buah kita akan lagi jadi lagi kembang. Dan cakap buah kita tu akan jadi lebih subur lah. Kalau kita bubuh paper saja boleh. Dia sebenarnya cuma menghindarkan daripada serangan lalat buah dan serangga lain lah. Okay, kita juga boleh guna net yang halus sangat tu. Itu pun boleh guna. Cuma net tu sebenarnya ada keburukan dia juga. Misal kata bila kita bungkus, lalat buah akan attack bahagian yang paling rapat sekali dengan kulit ni, kulit buah ni. Contoh kata net tu nanti dia macam melekat sebelah kan. Okay, dia akan terhimpit kat sebelah ni. Jadi lalat buah tu boleh sampai untuk inject pada buah tu. Jadi buah tetap akan rosak. Jadi gunakanlah teknik macam ni. Bahagian dalam dia kertas, luar dia plastik. Yang ini adalah teknik yang paling baik sekali lah. Selain daripada kita guna racun. Ya? Guna racun tu bukan tak boleh, tapi ada kesan buruk dia juga. Kalau tak betul, kitaran ataupun pusingan racun tu akan memudaratkan kita lah dengan jangka masa yang panjang. Okey. Untuk teknik ni memang agak rumit. Memang agak rumit sebab banyak kerja kan. Nak kena cari kertas, nak masuk dekat dalam plastik, baru kita nak stapler. Ya, tapi sebenarnya kita akan dapat hasil yang lagi baik. Ya.
Pokok arum manis saya ni alhamdulillah dah berbuah kali yang kedua. Buahnya walaupun tak banyak sebab pokok dia kecil je, ha, besar ni je. Pokok dia. Tapi bolehlah nak lepas nak makan. Adalah dalam 3-4 kilo sepokok tu, puaslah nak makan. Kalau nak jual tu, insyaAllah dalam masa 3 tahun lagi mungkin boleh jual lah. Sebab saya dah start tanam banyak pokok arum manis dekat dalam kebun ni. InsyaAllah kalau ada rezeki dia akan berbuah lebat lah. Sebelum ni buah dia masak elok, memang sama je lah lebih kurang dengan rasa yang saya pernah beli dekat online, pergi beli dekat kebun sahabat saya dekat Perlis sana. Lebih kurang je rasa dia. Sebab apa yang diceritakan dia, yang penting buah tu kena bungkus. Kalau kita tak bungkus, buah tu masak macam, bila masak macam buah tu rosak lah. Dia jadi macam tak berapa manis, tak berapa oring, kan? Sebab buah tu sebenarnya dah rosak. Kalau betul-betul jaga, buah tu memang masak memang cantik. Okey, biasa pokok arum manis ni dia berbuah 2 kali ya, 1 tahun. Biasa dah masuk musim-musim kemarau, masa tu dia akan keluar bunga lah. Okey, yang ni sebenarnya ada buah tu hari. Dah habis ya. Yang ni buah untuk yang terik ni sebenarnya dah habis. Okey, ni pokok arum manis juga ya. Pokok arum manis kawin ya, bukan pokok arum manis biji. Ini adalah pokok arum manis kawin. Okey. Pembentukan dia macam ni, baru dia akan ada ranting lah, dahan. Jadi pokok nanti akan jadi berkembang lah, dia akan rendang macam tu. Memang bentuk pokok arum manis memang dia jenis macam payung sikit macam ni tengok. Cuma kita kena sokong lah. Bila buah kita dah memberat, dia akan kena kat tanah. Jadi kita kena sokong lah. Okay. Sekian pengongsian ringkas saya. Semoga ianya bermanfaat kepada semua. Assalamualaikum dan salam sejahtera.